Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil mempersoalkan mengapa kerajaan terdahulu tidak mengambil sebarang tindakan terhadap filem kontroversi Mentega Terbang yang menurutnya mula dikongsi di media sosial sejak April 2021. Kerajaan ketika itu ditakbir Mohidin Yassin bersama PAS dan Barisan Nasional. Seterusnya, tampuk pemerintahan diambil alih Ismail Sabri Yaakob yang mengetuai pentadbiran selama 15 bulan dari Ogos 2021 hingga November 2022. Mengulas lanjut, Fahmi berkata Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia dan SKMM sedang menyiasat produksi filem berkenaan. Beliau menyerahkan kepada Finas untuk membuat siasatan yang antara lain melibatkan sama ada terdapat lesen untuk penggambaran dan pengeluaran. Terdahulu, tular sedutan babak tertentu dalam filem itu yang memaparkan watak utama bernama Aisyah tanpa berselindung meminta daging khinzir daripada rakan bukan Islamnya untuk dimakan, selain bapanya membenarkan Aisyah keluar dari Islam dan memeluk agama lain.